Yes. Paham ni? Oye, oye, oye. Anjing. Oye. Kurap. Kurap. Tapi tak tahu nama. Kita pergi lah. Tak minat nama-nama ni. Apa ni? So, SP dia confused tu. So, dia bagi driver lain. Ya. Nak kucing jangan main dengan. Jangan main dengan. Tai. Oh. Yo, anjing kurap menang. Okey, pas ni. So, dia. Apa dia kita? Come on, pas ni. Come on. Come. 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 Come on. Okay, spin still. Spin still. Spin. Oh, nasib lah. Anjing kurak, dia tak cukup kurak lagi. Saya bagi kurak lagi. Ya. Yeah. Absorb break. Absorb break. Cepat. Apa je lah. Haa, tak boleh pula. Haa, tengok. Oh. Oh. Kalau sorry pun rakam kat phone kan. Haa. Ah. Okay. Yeah. Dia tak rakam. Rakam lah. Ya ke? Kaki sakit. Ya anjing kurap. Pertama kurap lah. Aduh. Kalah lagi. Still OP. Still OP.